الله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم همنا رشدنا وعذنا من شر نفسنا Rabbi ilman nafi'a warzukna fahma. Allahumma fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil al aliyul azim. <coughs> Amma ba' Alhamdulillah, uh, pertamanya kita syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala di atas kesempatan yang Allah izinkan kepada kita sekali lagi pada hari ini untuk bertemu setelah hampir 3 uh, minggu kita bercuti. Uh, Mudah-mudahan pertemuan ini Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kebaikan demi kebaikan, kerahmatan, ketenangan dan juga keberkatan dalam kehidupan kita. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan limpahan kebaikan pengampunan dan menerima amal-amal salih yang telah kita lakukan insya-Allah. Dan untuk permulaan ni tuan-tuan, uh, saya mohonlah kepada semua yang mendengar dan kita berdoalah supaya dipermudahkan urusan Cik Shikin kita uh, yang berada di hospital, walaupun duduk di hospital tapi masih lagi memberikan khidmat yang baik dan uh, menjaga orang tuanya, semoga Allah berikan kesembuhan dan dipermudahkanlah urusan Cik Shikin kita insya-Allah amin ya rabbal alamin. Baik, uh, tuan-tuan, perempuan, ibu-ibu, ayah yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah untuk pagi ini kita akan sambung lagi tafsir dan tadabur kita iaitu pada surah Al-Qasas, <tuh> surah yang ke-28 dan kita akan terus pergi kepada surah yang ke-39. Namun sebelum kita lanjutkan kepada surah 39, saya nak bawa ibu-ibu ayah ke belakang sedikit iaitu pada ayat yang ke-36 kita tengok pada ayat 36 kita akan uh, tengok beberapa perkara yang penting pada ayat-ayat ini okey baik sebelum kita berbincang ayat 36 ni dan kita akan teruskan tadabbur dan tafsir kita uh, sukalah untuk saya ingatkan kepada ibu bapa yang kita dah tinggalkan 3 minggu yang lalu pengajian ini adalah sebelum ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan berkaitan tentang kenabian yang Allah berikan kepada Nabi Harun alaihi salam dan ini adalah permintaan doa daripada Musa alaihi salam kepada Allah Subhanahu wa taala supaya memilih abangnya iaitu Harun juga menjadi seorang nabi yang menjadi rasul dan nabi adalah Nabi Musa sebab dia dapat wahyu tu daripada Bukit Sinai eh Bukit Sinai kan kita dah bincang ayat sebelum tu tapi pada ayat 35 Allah Taala menyebutkan permintaan khusus daripada Musa alaihisalam supaya memilih abangnya untuk menjadi seorang nabi juga. Di sini kita kena ingat bukanlah Nabi Musa alaihisalam dia minta abangnya menjadi nabi itu adalah sebagai perantara antara dia dengan Firaun, tidak. Bukan kerana apa kelemahan Nabi Musa itu tak mampu bertutur kerana lidahnya itu menyebabkan dia meminta kepada Allah agar dijadikan Musa sebagai perantara. Tidak, eh? tidak. Sebenarnya Nabi Musa AS perlukan Harun bukan sebab dia gagap ataupun bukan sebab dia gugup bertemu dengan Fir'aun. Tidak. Langsung tidak ada. Tetapi ada tiga sebab kenapa Nabi Musa minta kepada Allah Ta'ala agar memilih Nabi Harun menjadi pembantu dia. Yang ini boleh tengok pada ayat 34 yang kita bincang dahulu iaitu Nabi Musa AS menyebutkan kepada Allah inni akhafu an yukadzibun. Okay. Ini akhufu an Bererti, sesungguhnya aku takut mereka akan dustakan aku. Bererti apa? Iaitu Nabi Musa sendiri yang akan berhadapan dengan Fir'aun. Nabi Musa sendiri akan berhadapan dengan kerajaan Fir'aun untuk menyampaikan dakwah. Dia buat sendiri. Dan kita boleh tengok di dalam surah Ash-Shu'ara kalau ada kesempatan pada hari ini nanti, kita tengok betapa panjang lebarnya seruan dakwah Nabi Musa dengan Fir'aun. Dan dialog itu adalah Musa dengan Fir'aun. Langsung tiada dialog daripada Harun. Langsung tidak ada. Okay. Jadi soal Nabi Harun dipilih oleh Allah bukan kerana Nabi Musa ni gagap. Bukan kerana Nabi Musa ni gugup atau memiliki kelemahan dari sudut lidah dia. Tetapi yang pertama adalah kerana apa? Sebab Nabi Musa alaihi salam takut beliau akan ditangkap. Ataupun dihumbankan ke dalam penjara apabila diberhadapan dengan Fir'aun. Maka datanglah sebab yang kedua iaitu supaya Nabi Harun akan menjadi backup kepada Nabi Musa alaihi salam. Okay, nak jadi backup. Sebab takut-takutlah kalau diapa apa-apa kan. Jadi bimbang kalau mesej-mesej dakwah daripada Musa itu akan terhenti akibat dia dipenjarakan ataupun akibat dia ditangkap ataupun dibunuh oleh Firaun. Jadi itulah peranan Nabi Harun alaihi salam. Dan yang berikutnya iaitu Nabi Musa ini dia juga memiliki sifat kemanusiaan iaitu sifat amarah kan sifat amarah dia ada sifat amarah dia dan dia mungkin bimbang dengan peristiwa yang lalu yang pernah dia bunuh seorang lelaki kibeti Okay, jadi pada waktu dia marah tu, maka Harun juga akan memainkan peranan dia eh, sebagai backup kepada Nabi Musa a.s. Ini perkara-perkara yang kita perlu tahulah sebelum kita nak masuk kepada topik selepas ini. Okay, jadi Nabi Musa bukanlah dia yang tak menyampaikan dakwah mengharapkan kepada Harun tidak. Tetapi dia sendiri yang berdakwah secara langsung kepada Fir'aun dan juga tentera-tentera Fir'aun. Eh, kerajaan Fir'aun. Okey, kita tengok ayat yang ke-36. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan falamma ja'ahum Musa bi ayatina bayyinatin qalu ma hadza illa sihir. Pada ayat ini kalau kita perhatikan di dalam surah Asy-Syu'ara sebab ayat ini dia ringkas saja. Tapi kalau kita tengok pada surah Ash-Shu'ara, iaitu bila Nabi Musa AS datang, bi ayatina dengan membawa mukjizat-mukjizat membesarkan Allah Ta'ala adalah melalui perbuatannya. Mencampakkan tongkat menjadi ular. Kan? Kemudian tangannya mengeluarkan cahaya. Ini Allah Ta'ala sebut dalam surah Ash-Shu'ara. Ketika Musa berhadapan dengan Fir'aun. Fir'aun tengok peristiwa ni, qalu ma hadza illa sihir lalu mereka berkata iaitu Firaun dan juga yang lain-lain yang menyaksikan itu dia kata apa tidaklah yang kami lihat ini illa sihir melainkan ia adalah sihir sahaja okey ini tak ada apa-apa pun melainkan adalah sihir sahaja saya nak bayangkan kepada ibu-ibu ayah yang dirahmati oleh Allah Kalaulah kita sendiri melihat satu tongkat berubah menjadi ular sudah tentulah kita rasa takjub kan kalau hari ni ada orang buat magic hilang ke magic apa lagi uh, keluarkan uh, arnab daripada topi ke kan hilang di balik satu kain ke kita rasa kagum kita akan berikan perhatian tapi bila Firaun dia tengok benda tu dia kata ini semua sihir nak cakap apa dia dah menyaksikan sihir itu adalah sebagai hiburan dah dan dia melihat apa yang Musa buat adalah sama seperti mana sihir-sihir yang dibuat oleh ahli sihir pada zaman dia. Oh, dia terlalu rasa biasa sangat. Oh apa yang nak hairan kan? Saya pernah tengok yang lebih dahsyat daripada ni. Contohlah kan. Dan kita pernah bincang kisah Nabi Khidir. Eh minta maaf. Betul. Kisah Nabi Khidir bertemu dengan Nabi Musa AS. Sebelum tu Nabi Musa bawa pembantu dia. Uh, iaitu Nabi Yusha' Iaitu Nabi Musa kata apa? Kalau ikan ni melompat nanti, kita berhenti. Sebab di situlah tempat pertemuannya nanti kan. Tapi bila Nabi Yusha melihat uh, ikan tu melompat, dia tak rasa apa-apa pun. Dia tengok biasa je sampai dia terlupa nak khabarkan kepada Nabi Musa. Lalu dia lanjutkan perjalanan sampai tengah jalan Nabi Musa nak makan. Nabi Musa kata mana ikan tu? Barulah pembantu dia kata eh wahai Musa Sepatutnya aku bagi tahu tadi tapi aku terlupa sebab ikan tadi tu dah melompat di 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 pertengahan jalan sebelum ni. Baru dia nak cerita sebab nak cakap zaman tu adalah sihir adalah sebagai hiburan perkara yang biasa. Mereka dah tengok perkara yang luar biasa lebih daripada itu. Okey, yang itu saya nak sampaikan mesej. Bila uh, bila Firaun tengok mukjizat Nabi Musa dia kata ni biasa sangatlah. Tak ada apa yang nak mengkagumkan Tidak ada apa yang nak saya rasa Wow sangatlah Sebab ini adalah perkara yang terlalu biasa Pada zaman ter tersebut Tapi sebenarnya Ibu-ibu Ayanda Rahmatillah Allah Kerana Firaun Mengatakan Yang mujizat Nabi Musa ini Adalah sebagai sihir Sebenarnya itulah bukti Yang Firaun ini adalah terlalu lemah Okay bila Fir'aun kata, saya tengok ni sama je adalah seperti sihir, itu menunjukkan kepada kita iaitu Fir'aun ini terlalu lemah. Kenapa dia terlalu lemah? Sebab dia tak mengenal beza di antara sihir dan juga mukjizat. Dalam bahasa Melayu kita lah. Orang Melayu sebab apa? Hanya jauh hari yang mengenal manikam. Kalau betul dia ni ahli sihir, kalau betul dia ni ada ilmu ataupun dia ni Tuhan dia tahu sebenarnya benda tu sihir ataupun tidak tapi dia sendiri pun tak boleh beza antara sihir ataupun tidak betapa hinanya Firaun berbanding dengan ahli sihir ahli sihir bagi kerajaan Firaun yang mana mereka sendiri menyaksikan bila Firaun kata campak tongkat kamu ahli sihir pun campak tongkat dia dan tongkat-tongkat ahli sihir berubah menjadi ular Nabi Musa pun diwahyukan supaya campak tongkatnya dan bertukar menjadi ular yang lebih besar. Bila ular tu bertukar menjadi lebih besar dan memakan tongkat-tongkat ataupun ular-ular yang bertukar menjadi tongkat tadi tu daripada tongkat apa alisir Firaun tadi tu semua alisir Firaun beriman kepada Nabi Musa alaihissalam. Sebab apa? Alisir tahu yang ini bukan sihir, ini adalah mukjizat. Kerana dia ahli sihir kan? Dia tahu itu sihir ataupun tidak. Sebab dia ahli dalam bidang. Maka begitulah uh, yang kita nak gambarkan Firaun bila dia kata ini sihir lah. Kita menunjukkan kelemahan kepada Firaun. Yang mana dia bukan Tuhan, bahkan dia bukan ada apa-apa pun. Tetapi seorang yang sangat licik uh, dan seorang yang tidak memiliki apa-apa pengetahuan. Ini membuktikan sebenarnya Firaun itu tak memiliki apa-apa eh ilmu tak ada sihir pun tak ada eh, apa pun tak ada sampai dia pun tak boleh bezakan Di antara sihir dan juga muk mukjizat kemudian Allah Taala sebab apa muftaram wama sami'na bihadha fi abainal awwalin lalu lalu Firaun pun menuduh kepada Nabi Musa alaihi salam semua yang didakwahkan oleh Musa ini adalah perkara yang dia buat-buat perkara yang dibuat-buat dia kata ini benda yang dibuat-buatlah wa ma sami'na dan tidak pernah didengari dakwah seruan ini fi abainal awwalin sejak daripada nenek moyang kita dulu daripada dulu kita tak pernah pun dengar seruan-seruan ini melainkan ini datang daripada Musa alaihi salam okey ini adalah ucapan daripada Firaun sebaik dia melihat uh, apa seruan dakwah dan juga mukjizat daripada Nabi Musa alaihi salam. Wa qala Musa. Okey, kita tengok ayat 37. Kita tengok pada ayat ke-37 wa qala Musa dan Nabi Musa alaihi salam pun telah bersabda. Ini Allah rakamkan. Nabi Musa kata apa? Rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min indih. Kata Nabi Musa alaihi salam, "Rabb aku lebih mengetahui orang yang datang membawa petunjuk daripada sisinya. Maksudnya Allah Ta'ala lebih tahulah siapa yang betul, siapa yang salah lah. Okey. Di sini, kalau ibu-ibu yang -ibu, dan Allah, perhatikan pada perkataan Rabbi tu. Okey, Nabi Musa sebut perkataan Rabbi, iaitu Tuhan aku. Walaupun ayat ini nampak macam biasa, Nabi Musa bila berdialog dengan Firaun dia kata Rabbi Tuhan aku. Tapi sebenarnya ayat ni dia nampak powerfulnya. Kenapa? Sebab Nabi Musa bila dia sebut, dia sebut dengan yakin. Dengan confident yang sangat tinggi. Sebab ayat yang sepatutnya Nabi Musa sebut Waqala Musa. Sepatutnya Musa kata pada Firaun Rabbana Tuhan kami. Sebab yang datang bersama dengan Musa ketika itu adalah Harun kan? Jadi sepatutnya dia nak sebut kepada Firaun, wahai Firaun, Tuhan kami iaitu Tuhan aku dan Tuhan Harun ni. Tapi Nabi Musa tak kata Tuhan kami, dia kata Tuhan aku. Kerana apa? Untuk menunjukkan yang mana Nabi Musa ketika itu benar-benar yakin di atas hujah dia. Dia betul-betul confident. Sepatutnya dia mesti nak tunjukkan rasa yakin tu, Tuhan kami ni aku dengan Harun ni. Tak. Dia dah tak fikir tu dah. Ni Tuhan aku ni. Tuhan aku ni. Okey. Kenapa kita boleh kata macam ni? Saya nak bagi gambaran macam ni. Kalaulah saya pernah sebutlah contoh ni kan. Kalaulah ada seseorang individu ni yang duduk di belakangnya itu adalah uh, kita kata ketua polis negara contohlah eh. Bukan negara kita lah. Ketua polis negara duduk di belakang dia. Ataupun yang duduk di belakangnya itu adalah pemerintah sebuah negara. Pastinya individu ni dia takkan takut apa-apa dah. Sebab apa? Saya ada kabel yang paling besar saya. Kan? Saya ada kabel yang paling besar. Saya tak bimbang apa sahaja saya tak bimbang. Sebab saya ada backup. Sebab backup saya adalah pemerintah. Backup saya adalah ketua polis contohlah. Okay? Semua benda dia tak takut. Dia redah saja. Bayangkan kalau manusia bergantung dengan makhluk pun ada rasa macam tu, Bayangkan pula apabila manusia bergantung hidupnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan seluruh makhluk. Tidak ada rasa sedikit pun rasa takut dan tidak ada sedikit pun rasa bimbang. Okay? tidak ada Allah hilangkan rasa gerun Nabi Musa AS kepada Firaun. Tidak ada rasa takut pun. Dia berhadapan bukan dengan Firaun eh, tapi dia berhadapan dengan Firaun dan ratusan menteri Firaun dan juga ratus ribu tentera-tentera Firaun dia berhujah di hadapan tu bukan senang tapi bila dia sebut dia kata rabbi tuhan aku ni ni tuhan aku ni ni tunjukkan betapa yakinnya nabi Musa alaihi salam berdiri di atas jalan agama dia okey dan keberanian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Musa ketika berdakwah kepada Firaun lalu nabi Musa pun kata apa alamu biman jaa bil huda min indi Tuhan aku lebih tahu siapa yang mendapat petunjuk daripada sisinya. Okey. Ayat ni nak menunjukkan kepada kita iaitu Nabi Musa alaihi salam dia datang dengan bahasa yang terhormat. Mungkin tak disebutkan dekat sini eh. Tapi kalau kita tengok dalam ayat yang lain, Allah Taala firman kepada Nabi Musa dan Nabi Harun, faqul lahu qawlan layyinan kamu nak pergi dakwah kepada Firaun dakwahlah dengan qaulal layyin bahasa yang lemah lembut lemah lembut dekat sini bukan lembik lah. tapi lemah lembut dekat sini bererti bil hikmah mesti bersesuaian dengan situasi okey tapi tak boleh carut-carut tapi tak boleh maki hamun tak boleh kutuk-kutuk jadi kerana perintah tu inilah dialog yang nabi nabi Musa alaihi sebutkan Rabbī a'lamū biman jā'a bil min 'indih. Sebab apa saya kata macam ni? Sebab bila Nabi Musa kata macam ni, dia kata apa? Nak tahu betul atau tidak, benar ataupun tidak, Allah lebih tahu. Maksudnya apa? Ini menunjukkan adab Nabi Musa berdakwah walaupun dia ni rasul, walaupun dia berada di jalan kebenaran, dia tak datang datang hai hey Firaun, kau sesat. <laughs> tak jadi tu. Eh hey, Firaun kau bodoh lah. Dia tak kata macam tu Saya minta maaf sebab eh? Dia tak kata macam tu Aku betul tau kau bodoh, Tak Dia tak kata macam tu Tapi dia kata apa Tuhan aku lebih tahu ha, Tuhan aku lebih tahu Itu menunjukkan Dia membuka peluang sebenarnya Supaya dia datangkan hujah Dan Firaun pun datangkan hujah dia okay? Dia tak datang untuk menyalahkan Walaupun dia di pihak yang benar Kan dia berbeza dengan kita Kalau kita berada di pihak yang betul Jarang-jarang lah kita bagi can ke orang kan Memang kita taruh lah kan Istilah kita lah Kalau kita kan Kita berada di pihak benar Kawan tu salah Kita datang memang tak bagi can Kat situ juga kita belasah dia Kat situ jugalah kita duduk sekolah kan dia Eh tak payah dengar hujah dia ni Mengarut lah. dia ni sesat Contoh dia ni memang tak tahu Dengar hujah saya Sebab saya ni berada di pihak yang benar Bayangkan dia ni rasul Dia ni terpandu dengan wahyu Dan dia datang dengan perintah Allah Ta'ala tapi dengan rasa terhormatnya bila dia buat seruan dakwah dia tak me, dia tak dakwah dengan perkataan-perkataan yang kasar dia tak dakwah dengan perkataan yang membodoh-bodoh kan uh, Firaun tapi dia kata apa Rabbi a'lamu biman ja'a bil huda min indi eh dia datang dan dia cakap Tuhan aku lebih tahu dia tak kata aku tahu eh aku betul Tuhan aku lebih tahu siapa yang betul dan siapa yang salah okey Baik, dan ini sebenarnya teladan yang Nabi SAW tunjukkan. Ada so, dalam satu riwayat menunjukkan, ada seorang lelaki, seorang pembesar Quraisy yang bernama Utbah bin Abi Rabi'ah. Dia pernah datang kepada Nabi SAW sebagai wakil kepada Quraisy supaya dia ni berhenti, supaya Nabi berhenti dakwah. Ha, supaya Nabi ni berhenti dakwah. Jadi Utbah ni, bila dia datang dengan, kepada Nabi SAW, dia bercakap dengan Nabi, Wahai Muhammad, boleh tak kita bincang kita cakap. Eh, kita sembang-sembang dulu. Apa kata Nabi SAW? Persilakan. Oh, eh. Persilakan. Nabi tak kata, eh, no, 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 jangan cakap. Itu berlaku kalau kita suami isteri lah kan. <laughs> kan kalau kita suami isteri, saya minta maaf lah. Kalau contoh saya ni memang terlalu, kita kata terlalu tak sepatutnya lah. Tapi nak, ni bukan nak condemn mana-mana gender eh. Tapi nak bagi contoh lah. Suami buat salah. Ataupun isteri buat salah. Salah satu pasangan ni Bila kawan ni buat salah Dah Awak tak payah cakap Awak dengar cakap saya Apa yang awak cakap Awak kena tahu awak salah Betul kan Kita tak bagi ruang Walaupun dia salah Tapi sepatutnya Berikanlah peluang pada dia Kita dengar dulu Apa yang dia nak sampaikan Biar dia betul-betul puas Supaya Apa yang kita sampaikan nanti Dia pun akan dengar Apa yang kita sampaikan Itulah Adabnya kan Jadi Di sini Nabi Musa alaihissalam Tunjukkan kepada kita Dan Nabi SAW pun tunjukkan oh, Utbah bin Rabi'an Dia datang dia kata, wahai Muhammad, aku nak semang-semang boleh. Aku nak cakap dengan kamu boleh. Nabi kata, silakanlah. Cakaplah. Lalu baginda Nabi SAW pun sebut. Kata baginda, eh kata waktu Babi Abdul Rabiah, kalau kamu perlukan doktor pakar daripada Jazirah Arabiah ni, kita boleh dapatkan. sebab mereka menyangka Nabi SAW ni sakit. Eh, sampai tak berhenti-henti dakwah ni macam dah hilang hilang pertimbangan. Orang dah dah musuhi Nabi dah. Orang dah benci Nabi. Nabi jalan terus. Eh? Eh kamu kalau nak doktor kami boleh dapatkan. Nabi dengar je. Okay. Ha. Nah, kemudian dia kata, datanglah tiga tiga perkara yang selalu kita dengar. Wahai Muhammad, kalau kamu buat macam ni sebab kamu nak jadi pemimpin kami, bagi tahu kami akan tawarkan kepada kamu jadi pemimpin kami. Nabi dengar. Kalau kamu buat macam ni sebab nak jadi apa? orang kaya, kami akan kami angkat kamu jadi orang kaya. Nabi dengar, Nabi angguk je. Kemudian ataupun kamu kamu nak menikahi dengan wanita yang paling cantik di jazirah Arab ni bagi tahu kita akan pilih wanita yang paling cantik serangan kepada kamu. Nabi anggur. Sampailah Utbah bin Abi Rabi'ah ni dah tak ada hujah dah. Dan Nabi kata pada dia, "Wahai Utbah, ada lagi tak yang kamu nak cakap?" Kata Utbah, "Tak ada dah, itu saja." Apa kata Nabi? Okey, sekarang kamu beri pula peluang kepada aku untuk sampaikan kepada kamu. Nampak? Itu ada. Nabi tak kata, Wahai hey, Utbah tak payah cakap lah kamu dah salah dah. Kamu memang batil, sesat, jahil, juhalak, murakab macam-macam kita sebut. <laughs> habis sekolah kau orang kan. Tak, dia bagi ruang. Sebut dulu. Ha, kamu hujah dulu apa yang kamu nak Bagi lepas hati kamu. Bagi puas hati. Cakaplah apa yang kamu nak cakap. Lepas kawan ni dah habis hujah dia, dah habis cakap. Barulah Nabi SAW cakap. Eh? Dan disebut dalam riwayat apa? Nabi SAW memetik beberapa ayat daripada Al-Quran dan ketika itu merah padam muka Uthbah ni. Sebab apa dia terlalu gerun Saya tak ingat surah mana yang dipetik tetapi antara intipati yang Nabi baca dalam Quran tu adalah berkaitan tentang azab yang Allah turunkan kepada kaum salih dan juga kaum Hud iaitu kaum uh, Ad dan juga kaum Samud Dan bila Uthbah ni dengar dia kata wahai Muhammad dia tu dengar wahai Muhammad cukuplah jangan sampaikan lagi sebab benda tu ayat itu betul-betul menakutkan Uthbah bin Rabi'ah bi dan orang-orang Quraisy yang menyaksikan peristiwa ni dia kata apa? Ketika mana Utbah tinggal meninggalkan baginda Nabi SAW berubah wajahnya tak seperti mana waktu dia pergi bertemu dengan baginda Nabi SAW. Okay? Ini nak bagi tahu adab. Jadi Nabi Musa SAW, bila dia kata Rabbi a'alamu bimanja abil huda ni min indih dia ada dua perkara lah yang kita boleh belajar dekat ayat ini. Pertama, menunjukkan keyakinan, confidentnya Nabi Musa berdiri di atas jalan Tauhid. Dia tak bimbang apa-apa, dia tak takut apa-apa. Sebab adanya Allah Subhanahu SWT yang menjadi cover dia, backup kepada Nabi Musa AS. Okay. Yang kedua pula adalah menunjukkan kepada kita, Nabi Musa ni tak mengangkat diri dia. Akulah betul, kau salah. Kau dengar cakap aku tak. Tetapi dia meletakkan Allah Taala saja yang tahu siapa yang betul di sisinya. Sekarang pertarungan kita dalam dalam hujah ni adalah dengan mendatangkan uh, topik eh, atau mendatangkan hujah-hujah yang benar. Eh? Kita tengok siapa yang betul dan siapa yang salah. Okey. Baik. Kemudian Nabi Musa AS sebut lagi. وَمَنْ تَكُونُ لَهُ عَكِبَةُ الدَّارِ Lalu kata Nabi Musa AS وَمَنْ تَكُونُ لَهُ عَكِبَةُ الدَّارِ Iaitu siapakah yang akan mendapat akibat di hari akhirat nanti. Siapakah yang mendapat akibat di hari akhirat? Perkataan akibah, akibah tu ada beberapa maksud lah. Akibah di sini adalah merujuk kepada akibat yang baik. Kesudahan yang baik. Dan kesudahan ini disebutkan oleh Ibnu Kathir iaitu berbentuk pertolongan. Nanti dekat akhirat kita tengok siapa yang dapat pertolongan. Siapa yang menang di hari akhirat. Bukan hujah kita menang kat dunia ni. Tak ada apa-apa makna pun. Kita duduk debat-debat sebab kita nak tahu siapa-siapa menang. Bukan. Kita nak bersorak. Tak ada. Kita nak tengok dekat akhirat nanti siapa yang menang. Siapa yang mendapat pertolongan. Dan siapa yang didukung kebenaran. Jadi di sini, di dunia ni mesti ada kezaliman dan ketidakadilan. Macam mana pun hujah Nabi Musa AS kalau mereka nak bakulkan nak bakul sampahkan hujah-hujah Musa mereka boleh buat. Boleh buat. Jadi Musa kata Akibat tu bukan di sini kita nak tengok. Akibat tu kita akan saksi nanti di hari akhirat. Jadi, kalaulah kita berhujah, kita berhujah bukan untuk dapat follower. Kita hujah bukan untuk mempertahankan maruah kita, kan? Kita berhujah bukan sebab nak tunjukkan kita hebat, kita paling pandai tidak. Tapi kita hujah untuk membawa kebenaran dan penilaian kebenaran betul apa menang atau kalah tu adalah di hari akhirat. Di dunia kita jadi saksi tengok oh ini benar ni tak benar. Tapi nak menang atau tak menang nanti tunggulah di hari akhirat. Eh siapalah yang mendapat pembalasan yang baik di hari akhirat. Lalu disebutkan innahu la yuflihu zalimun. Dan sesungguhnya tidak akanlah yang mendapat kemenangan itu adalah kalangan orang-orang yang zalim. Okey, orang-orang yang zalim. Okey. Pada ayat ini kita dapat belajar iaitu berkaitan tentang Nabi Musa AS dan mana-mana pendakwa, kita tak peduli pun apa orang kata kan. Yang penting apa yang Allah kata. Apa yang Allah kata. Kalau ia benar, katakanlah ia benar. Kalau dia batil, katakanlah dia batil. Eh, tidak ada apa yang kita bimbangkan. Melainkan adalah apa yang kita lakukan itu adalah kerana Allah Subhanahu SWT. Okey, baik. Sekarang kita tengok ayat 38. Okey. kalau ada masa nanti ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah kita tengok pada surah asy nanti nantilah panjang lagi sikit dialog-dialog uh, di antara Musa dengan Firaun. Tapi sekarang ni kita tengok sini dulu eh. Okey ayat 38 wa qala Firaun bila Nabi Musa berhujah macam tu Firaun pun berkata. Okey apa kata Firaun? Ya ayyuhal mala dia kata wahai pemimpin-pemimpin. Eh wahai orang-orang kaya kita dah pernah bincang dah perkataan al-mala iaitu orang yang dipenuhi hajat dia, keinginan dia, keperluan dia orang kaya lah. Firaun ni dia kata ya ayyuhal mala ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kata Firaun laknatullah dia kata apa? Aku tak tahu pula ada tuhan selain daripada aku. Dia kata wahai pembesar-besar aku tak tahu pula eh ya, ada tuhan selain daripada aku. Fa'aukid li ya hamanu ala li sarha. Lalu dia kata, wahai tolong bakarkan untuk aku ni tanah liat, tanah liat ni. Supaya apa? Supaya kau boleh bina satu istana yang paling tinggi. La'alli attaliu ila ilahi Musa. Mudah-mudahan aku dapat tengok, dapat jenguk Tuhan si Musa ni wa inni la azunnuhu minal kadhibin sebab aku yakin yang Musa ini adalah pembohong. Okey. Ayat 38 ni ibu-ibu ayat dari rahmatil Allah Subhanahu wa taala nak tunjukkan kepada kita salah satu karakter Firaun. Karakter Firaun dekat sini adalah karakter dia dia ni pandai manipulate. Dia pandai manipulate hujah. Satu perkara yang kita boleh lihat kalau ada orang datangkan kepada kita satu hujah lalu dia tak boleh balas hujah itu dengan hujah yang lain namun dia melakukan serangan pembunuhan karakter ha, itu sebenarnya salah satu tanda yang mana ia berada dalam kebatilan okay? itu salah satu, kita boleh tengoklah sampai ke hari ini kaedah itu sama saja hujah mesti lawan dengan hujah ni kawan tu datang hujah, dia tak ada mampu hujah maka dia buat serangan secara pembunuhan karakter. Oh ini mengarutlah, bohonglah. Ah ini ha, ada je dia manipulate hujah tu. Kan orang dengar pun orang macam betul lah, nampak macam betul, tapi tak betul. Sebab Nabi Musa datangkan dengan hujah, datangkan dengan mukjizat. Jadi sepatutnya Firaun jawab dengan mukjizat ataupun hujah dia sebagai tuhan. Ayah aku tuhan, tengok aku boleh kalahkan kamu dengan mukjizat. Sepatutnya macam tu. Tapi dia tak mampu. Ha, jadi dia gunakan strategi dia, taktik dia manipulate hujah dia. Salah satu cara dekat sini iaitu dia dia menyindir memperolok-olokkan hujah Nabi Nabi Musa alaihi salam. Nampak macam hebatlah, macam bijak kan. Dan dari satu sifat dekat sini, bila Firaun dia bila Nabi Musa berhujah pada dia, Firaun tak jawab hujah Nabi Musa, tapi dia kata apa? Ya ayyuhal mala, wahai pembesar-pembesar. Ini namanya kurang ajarlah. Saya minta maaf sebab eh, ini namanya kurang ajar. Sebab apa? sebab ini menunjukkan kepada kita kedegilan Firaun. Okey, ini menunjukkan kepada kita kedegilan Firaun. Sebab bayangkan eh, saya cakap dengan ibu-ibu, saya berhujah dengan ibu-ibu, tiba-tiba ibu-ibu ni cakap dengan orang lain. Eh, cuba tengok si fulan ni. Tak apa-apa hujan dia, sakit hati tak? Sakit hati kan? Sebab kita bercakap dengan dia tapi dia buat benda lain. Jangan kata uh, Firaun ni bila dia kata pada pembahasan, eh kau tengok si Musa ni, Betul ke dia ada Tuhan? Contohlah. Kalau kita hari ni, saya sendirilah. Saya bercakap, ibu-ibu tengah main handphone. Depan saya lah. Kan saya tak nampak lagi ibu-ibu buat apa kan? Cuba lah depan saya, ibu-ibu main handphone. Sudah tentulah. Dia sangat-sangat memberi kesan kepada emosi saya kan? Saya tengah mengajar ni. Saya tengah bercakap ni. Tapi awak buat kerja lain. Sakit hati kan? Ya? Dan itu sebenarnya psikologi yang digunakan oleh Fir'aun untuk mematahkan hujan Nabi Musa dia nak ganggu emosi Nabi Musa waktu tu. Sebab tu Allah Taala rakam bila Nabi Musa berdakwah dia sebut ya ayyul mala. Firaun balas wahai pengusaha pensa aku ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Eh aku tak tahu pula ada tuhan selain daripada aku ni. Okey. Sedangkan hujah Nabi Musa hujah Firaun ni Musa kalau saya lah saya lihat ni tak disebut dalam tafsir. Hujah Firaun ni satu kosong. Satu lagi hujah dia membuatkan saya sendiri boleh ketawa. Sebab apa? Sebelum berhujah dengan Firaun, Nabi Musa ni dah pergi Madian dah. Ingat tak? Bila Musa cerita, aku takutlah sebab aku ni dah bunuh ada lelaki kibeti ni. Aku takut ni aku dikejar. Apa kata orang tua di Madian? Apa yang kamu nak takut? Dia punya kuasa dia tak sampai sini pun. Musa dah jadi saksi. Firaun itu ada batasan kuasa. Pemerintahan dia ada batasan dia bukan Tuhan dan dia bukan sesiapa pun. Kalau dia Tuhan, dia boleh kontrol, dia boleh kawal segala. Tapi dia tak boleh buat. Okay? jadi, ini membuktikan kepada kita, hujah Fir'aun ni kosong, tak ada apa-apa pun. Okay? Dia hanya sebagai helah perolok-olokkan -uluk hujah Nabi Musa AS. Okay. Baik. Kemudian, Fir'aun apa? Dia tambah lagi. Dia kata apa? Fa'aukidli ya Haman. Dia kata, wahai Haman, tolong bakarkan kan batu bata ni ataupun tanah liat ni ala tin. Tin ni uh, tanah liat lah kan. Manusia diciptakan daripada tin kan. Uh, ataupun tanah yang buat tembikar ni. Kau tolong bakar boleh tak? Sebab apa? Faja'alli sarha. Supaya kau boleh jadikan bina untuk aku satu sarah. Sarah ni artinya menara. Eh? Tapi sarah ni juga disebut sebagai istana. Uh, istana yang yang tinggi. Istana yang ada menara yang sangat tinggi. Okay. Di sini menunjukkan kepada kita istana ke, menara ke, tak wujud pun. Yang disebutkan pada ayat ini adalah olok-olok daripada Fir'aun kepada hujah Musa. Okay. Dia olok-olok je. Dia main-mainkan saja Nabi Musa tu. Okay. Ha, kau buat satu menara tinggi, tengok. Aku nak panjat, nak tengok betul ke ada Tuhan Musa. Ha, oh, itu cara Fir'aun. Okay. Sangat-sangat degil dan sangat-sangat biadab lah. <tuh> okay. Dekat sini, Uh, kalau kita perhatikan ada beberapa perkara lah Pertama, sebenarnya Firaun dia tidak ada hujah Dia tak ada hujah balas untuk membuktikan dia Tuhan Kedua, Firaun sebenarnya tak bersedia untuk berhujah Bagi dia ni ah, tak payah ceritalah benda ni Bagi dia eh, ah, dia tak bersedia langsung untuk berhujah Ketiga, iaitu Firaun dia sedang menyindir hujah-hujah Nabi Musa Yang Saya sebutkan tadi lah, dia membunuh karakter Nabi Musa dan itu yang berlaku pada Nabi SAW. Bila Nabi dakwah tunjukkan kepada orang Quraysh, mu'jizat-mu'jizat bagi Nabi. Ha, ni Nabi belah bulan ni di atas Jabal Abi Qubais. Nabi pernah panggil satu pokok yang hari ni ada satu masjid namanya Masjid Syajarah. Apa yang berlaku kepada orang Quraysh kepada Nabi? Orang Quraysh tak kata oh, ini Nabi lah ataupun dia datang ke hujah lain. Tak. Dia tuduh dan dia bunuh karakter Nabi. Muhammad adalah sahir bukan sihir. Muhammad Majnun orang gila. Muhammad Syair tukang penyair. Muhammad Kahin dia ni bomoh pawang ni. Nampak? Dia membunuh karakter. Okay? Ni adalah sifat dan perangai manusia. Kalau kita betul, kita akan datangkan hujah kita kan? Tapi bila kita dah mula serang buat serangan peribadi, sebenarnya kita kehilangan hujah. Kita tak mampu jawab sebenarnya. Okay. Dan ini sebenarnya cara kita melihat kalau orang berdebat tu kita boleh tahulah dia berada di pihak yang benar ataupun tidak. Okey, kemudian uh, Firaun pada ayat yang ke-38 ni menunjukkan kepada kita Firaun ini cuba memanipulasilah eh memanipulasi hujah dia dengan hujah Nabi Musa alaihissalam. Okey. Kemudian kata Allah Subhanahu Wa Taala uh, Firaun pun berkata la'alliyattali ila ilahi Musa. Mudah-mudahan aku dapat melihat At-Taliun ni bukan melihat lah. At-Taliun ni dia nak jenguk. Dia nak intai. Eh, nak tengok sikit pun jadilah. Nak tengok kepada Tuhan Musa. Okay. Dia nak tunjuk macam tu. Okay. Kenapa Fir'aun ni dia nak buat menara tinggi? Sebab katanya dia nak tengok Tuhan kepada Nabi Musa ni. Ada beberapa andaian lah. Eh. Andaian pandangan lah. Iaitu menyebutkan uh, sepatutnya tak perlu pun nak buat menara-menara tinggi ni untuk melihat Tuhan Musa ni tak perlu pun. Kamu duduk kat istana kamu tengok pun boleh nampak. Maksudnya tengok kebesaran-kebesaran Allah. Tengok mujizat Nabi Musa pun dah cukup dah. Tapi hujah je yang kata apa? Kau tak payah dengar cakap Musa ni. Sebab apa? Kita tak perlukan Tuhan langit. Sebab ayat ni kalau ibu-ibu tengok dalam surah Ash-Shu'ara Nabi Musa ada seruan dakwah dia bercerita tentang inilah Rabbus Samawati Wal'ab. Tuhan aku ni Tuhan langit dan Tuhan bumi dan Tuhan di antara keduanya. Dan Tuhan aku ni Tuhan daripada timur ke barat. Disebut macam tu. Jadi Fir'aun ni bila dia panjat tu dia nak kata kita tak perlukan Tuhan langit. Tuhan langit tak beri apa manfaat. Cukup aku sebagai Tuhan. Iaitu Tuhan yang ada di bumi. Seolah-olahnya so, macam tu. Okay? Ini salah satu cara manipulate Fir'aun kepada hujah Nabi Musa. Okay? Kita bukan duduk langit nak cari Tuhan-Tuhan ni. Aku kat bumi kan. Tuhan kat bumi ni cukup lah aku yang memberi rezeki pada kamu. Aku boleh tentukan siapa yang hidup, siapa yang mati. Cukup lah. Konon-kononnya macam tu lah. Ujah daripada Fir'aun kepada Nabi Musa AS. Dan yang berikutnya, Nabi Musa Fir'aun pula nak tunjukkan kepada ujah Nabi Musa ni, tak ada Tuhan sebenarnya. Cuba kau jelmakan Tuhan kau. Dan ini saya percaya menjadi hujah-hujah manusia sampai hari inilah khususnya dalam kalangan mereka yang tidak mempercayai Tuhan. Okey, dia suruh jelmakan Tuhan. Kalau betul dia Tuhan jelmakanlah Tuhan tu. Sebab itu bila kita tengok kisah Firaun, dia bukan cerita tentang Firaun dari sudut sejarah, itu satu sudutlah. Tapi sebenarnya untuk melihat karakter Firaun dalam diri kita sebenarnya. Ada ke perangai ni dalam diri saya ni? kan bila kita dengar ada orang berhujah macam tu eh, macam betul juga eh mana Tuhan tak nampak pun Tuhan ada tak karakter Firaun tu dalam diri kita ni sebab seolah-olahnya Firaun bila dia kata macam tu aku nak tengok Tuhan si Musa ni seolah-olahnya dia nak Tuhan tu mesti dijelmakan saya suka ada satu satu contoh bagaimana seorang buta daripada kecil dia buta dia nak describe tentang warna hitam Susah kan? Kalau orang buta. Kita tanya pada dia. Daripada kecil dia buta. Apa yang awak nampak? Saya nampak hitam. Betul -betul? Saya tak nampak apa-apa. Warna apa yang awak nampak? Warna hitam. Macam mana dia nak gambarkan warna hitam? Susah untuk dia kata tu warna hitam. Sedangkan dia tak pernah nampak warna putih. Dia tak tahu warna merah. Dia tak tahu warna hijau. Dia tak tahu warna kuning dan segala-galanya. Dia tak tahu. Dan dia tak boleh beza. Dia kata saya tak nampak apa-apa kan? -apa. Macam itulah manusia. Kerana kebesaran Allah ni berada di sekitar kita di bumi ni sampai kita tak boleh nak cakap dan nak nak sebut, tak boleh nak bayangkan sebab tak ada perbandingan antara kebesaran Allah dengan kebesaran sesuatu yang lain. Okay, Seorang so, buta dia tak boleh bezakan hitam dengan putih sebab dia tak pernah nampak putih, dia nampak hitam je. Ha, jadi cuba bayangkan saya hitam mana hitam. Macam mana saya nak cerita? Tak boleh kan orang buta tak boleh cerita. Macam itulah manusia dekat bumi. Macam mana nak jelmakan tu tak boleh. Tak boleh nak jelmakan Tuhan. Tapi yang kita nampak ni, inilah kebesaran tu Tuhan. Eh? Cuma kita tak boleh bezakan. Sebab itu, bila ada siang dan malam, kita tahu erti malam sebab ada siang kan. Baru kita, oh tu siang sebab ada malam. Oh itu malam sebab ada siang. Oh itu baik sebab ada orang jahat. Oh itu jahat sebab ada orang baik. Sebab ada perbandingan. Eh? Tapi bila nak bayangkan Tuhan, tunjuk buktikan Tuhan, tak boleh. Sebab tidak ada perbandingan. Okay jadi hujah-hujah macam ni adalah hujah-hujah yang Allah dah sebut melalui perangai Firaun. Sudahlah degil, kurang aja pula kan dengan mengatakan sebutan-sebutan seperti seperti itu. Okey. Baik, kemudian wa inni la azzunnuhu minal kazib. Lalu Firaun pun buat satu kesimpulan awal. Ini hujah dia lah kesimpulan dia. Dia buat serangan pembunuhan karakter. Aku tahu dan aku yakin azunnuhu aku yakin minal kadhibin si Musa ni adalah pembohong si Musa ni adalah pembohong benda ni ibu-ibu kena faham eh sukar untuk Musa alaihisalam ni nak berhujah ni bukan sebab kelemahan lidah dia eh. tapi cuba bayangkan Nabi Musa ni dia duduk di istana Firaun daripada kecil dan yang berhujah dengan dia ni adalah orang yang pernah jaga dia dulu Contohlah eh, kalau kita kan datang bawa kebenaran yang kita berhujah ni dengan orang yang pernah jaga kita dulu. Orang ni akan kata apa? Eh, awak nak cakap jaga baik mula awak tu. Awak dulu saya yang jaga. Awak dulu saya yang sekolah kan. Awak dulu. Ah, ha, dia gunakan macam tu macam mana? Eh, aku kenal kau lebih lah daripada ni. Orang lain tak kenal. Aku kenal kau sebab kau duduk aku jaga daripada kecil. Benda tu sebenarnya sangat-sangat susah. Tapi Allah Ta'ala nak bayangkan kepada kita Kebenaran adalah kebenaran Dia tak termakan dengan hasutan-hasutan macam tu Sebab bila dah main macam tu Pembunuhan karakter ni Itu berarti orang ni tidak ada hujah Okay, jelaskan ibu-ibu? Boleh dapat? Okay, ini cara eh Allah Ta'ala tunjukkan uh, Melalui dialog Nabi Musa dan juga Fir Firaun Susah kan kalau kita dah jumpa orang macam tu kan? Oh, aku kenal kau lama, kita kawan baik. Kau tahulah perangai dia Mulut dia Oh kita dengar pun Betul juga eh oh, Dia ni kawan baik ni Daripada dulu dia kawan ni Betul juga eh ha, Kita tak boleh termakan Dengan dakwaan macam tu eh Manusia ni boleh Cakap apa sahaja Kalau kawan tu cakap benda betul Kita kena terima Betul lah tu Kalau kawan tu cakap benda salah Kena terima dia salah ha, Bukan kita termakan Eh dia ni cakap je Aku kenal lah dia, dia ni Siapa dia ni ha, itu, Jangan perguna-pergunaan karakter ni cuba kita elak-elakkan ilang eh. hujah mesti lawan dengan hu hujah ok baik kemudian ayat yang ke-39 Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan wa stakbaro huwa wa junuduhu fil ardi bi ghairi al wa zannu annahum ilayna la yurja'un um. kata Allah subhanahu wa ta'ala wa stakbaro huwa wa junuduhu dan berlaku angkuhlah eh, istikbara ni dia datang daripada perkataan kabir kan eh, istikbar ni perkataan kabir ataupun kita sebut kibir kibir ni datang daripada kabir kabir ni besar kibir ni dia membesar-besarkan diri dia ke ataupun apa sahajalah Bilik dia sebab itu Allah digelar Allah ni adalah Allahu Akbar dan Allah Al-Mutakabbir Allah tu maha besar dan Allah membesarkan apa yang dia ada. Membesar-besarkanlah. Dia maksudnya dia Uh, apa kalau kita mutakabbir ni Tuhan yang maha apa uh, terjemahan kita mutakabbir uh, Tuhan yang maha sombong kan eh? diterjemah macam tu kan uh, sebab kata mutakabbir tu iaitu Allah membesarkan apa yang dia ada mengagungkan milik dia dan itu memang selayaknya milik Allah lah sebab dia memang patut membesarkan apa yang dia ada sebab itu realitinya kita ni tak ada apa-apa pun dan kita tak layak untuk melaku sombong okey jadi dekat ayat ini Allah sebut Firaun dia ni adalah istikbar. Dia ni angkuh dan dia sombong. Dan wajunuduhu dan tentera-tentera dia pun sombong fil ardi di bumi Mesir. Baik. Kalau Allah Taala sendiri sebut yang Firaun ini adalah sombong, istikbar ataupun kibir ni, kenapa disebut macam ni? Sebab ada dua perkara dan ini disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam al-Quran. Eh Nabi sendiri sebut. Eh, betul. Disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis Nabi. Bila para sahabat tanya, "Ya Rasulullah, apa itu kibir?" Kan? Nabi sebut tentang orang yang sombong. Sombong ni kibir ni bahasa Arab. Kalau kita dengar sombong, tahulah oh sombong perangai sombong macam mana. Tapi sahabat Nabi ditanya pada Nabi, "Nabi, ya Rasulullah, mahwal kibir. Apa itu sombong?" Lalu Nabi pun kata sombong ini adalah orang yang memandang rendah pada orang lain dan orang yang menafikan kebenaran dan dua-dua ni adalah apa mewakili kepada karakter pada Fir'aun dia merendahkan Nabi Musa merendah-rendahkan Nabi Musa dan juga Fir'aun juga dia menafikan kebenaran dah datang hujah dia nafikan dan ini adalah kibir. Okey, ini adalah kesombongan. Dan kesombongan ini adalah sifat yang diwarisi daripada iblis. Kan? Aba wastakbara. Kata yang sama tu. Kenapa iblis tak nak sujud kepada Adam? Sebab dia aba, dia enggan wastakbara dan dia juga sombong. Dia tak nak. Dia rendahkan Nabi Adam uh, apa? Khalaqtu minnar wa apa? Khalaqtani <tuh> minnar wa khalaqtahu min tin wahai Allah kau ciptakan aku daripada tanah dan kau ciptakan si Adam ni daripada dan eh, kau ciptakan aku daripada api dan kau ciptakan Adam ni daripada tanah eh kesombongan iblis itu diwarisi oleh Firaun dan diwarisi perangai ni berterusan sampai bila-bila ada je orang-orang yang memiliki perangai-perangai seperti seperti ini Okay, jadi sebab itu Allah Subhanahuwataala datangkan hujah iaitu bila Allah Taala dah simpulkan ringkasan dialog antara Musa dengan Firaun ayat 39 ni Allah sebut. Firaun ni betul-betul istikbar. Dia tentera dia betul-betul sombong. Dia merendahkan Musa dan dia menafikan kebenaran yang dibawa oleh Nabi Musa alaihi salam. Kenapa dia jadi macam ni? Ini penting. Kenapa dia jadi macam ni? Jadi terlalu sombong, menafikan kebenaran, merendahkan ke orang lain. Tengok Allah Taala sebut wa sebab dia wazannu sebab dia annahum ilaina la yurja'un um. sebab dia menyangka sesungguhnya dia tu mereka itu sekali-kali tidak akan kembali kepada Allah ini bererti orang ni manusia ni dia akan melakukan kezaliman dia jadi sombong dan melakukan kejahatan bila manusia ni tak beriman kepada hari kebangkitan. Okey. Dan inilah masalah utama kenapa manusia bermaksiat. Ha, ini kita pernah bincang pada ayat-ayat yang lain, surah-surah yang lain saya sebutkan. Okay? Saya ingat tak ibu-ibu, saya pernah datangkan satu contoh. Contoh ni saya selalu sebut sebab nak mudah faham. Dari sudut ilmu psikologi, masalah ni dia ada dua. Satu disebut sebagai real problem, satu lagi disebut sebagai presenting problem. Okay? Ada masalah yang sebenar, ada masalah yang bukan masalah sebenar tapi dia menjadi masalah setelah masalah yang sebenar tu tak selesai. Saya datangkan contoh iaitu sekitar tahun 2018. Ada satu uh, senarai yang keluar berkaitan tentang punca-punca penceraian di negeri Selangor. Ini ini fakta eh dan ini dikeluarkan oleh uh, jabatan uh, saya tak ingatlah jat, tapi Jabatan Kehakiman Negeri Selangor sendiri. Uh, mahkamah ke, uh, tak ingat lah Tapi lebih kurang lah, eh. mahkamah syariah lah Keluarkan, ni banyak berlaku Kenapa mereka bercerai Antara bercerai Pertama, sebab Suami keluar tandas, tak tutup lampu Tak tutup pintu bila air Kenapa bercerai, isteri marah Sebab mereka suami isteri Berebut remote TV Kenapa bercerai? Suami marahkan isteri sebab isteri tak pandai basuh baju. Macam-macam perangai. Ini berlaku yang di negeri kita ni, negeri Selangor ni. Ha, kalau ibu-ibu yang datang daripada Perak, Johor tu mungkin terhindarlah. Eh. Ini perangai orang Selangor ni. Bercerai ni. Kata kaunselor-kaunselor oh, ni, dia kata apa? Yang disebutkan ini, ini adalah senarai presenting problem. Presenting problem. Masalah sebenar tu tak selesai sebenarnya. Itu adalah masalah yang timbul sebab tak selesai masalah masalah yang sebenar. Lalu ada orang kata masalah sebenar ni sebab tak solat, tak beragama, tak itu, masalah kewangan. Ni pun adalah Presentive problem. Kalau kita kata sebab apa jadi macam ni? Sebab masalah kewangan. Tak boleh juga. Ibu-ibu, ayah-ayah kita dulu duduk kampung, bukanlah orang susah sangat pun. Susah-susah pun boleh kan besarkan anak-anak, tak bercerai pun. Kan walaupun kais pagi makan pagi, kais petang makan petang boleh je sebab kalau kita kata isu agama ataupun isu tak solat jamaah ke sebagainya kita tengok agama orang yang beragama lain elok je berkahwin berkasih sayang sampai ke tua sampai ke mati pun ada ha. bahkan kalau kita tengok dalam isu perceraian kalau kata tak beragama kita tengok dalam sejarah Zaid bin Harisah menceraikan isrinya iaitu Zainab binti Jash Menantu pilihan Nabi Kita nak kata apa Adakah Zainab Dengan Zaid bin Harithah ni Tak beragama Tak betul kan Jadi Real problem kepada isu ni Sebab mudah je Sebab suami dah tak sayang isteri Isteri tak sayang suami Lah itu je ke Memang tu lah Sebab dia tak sayang lah Isu-isu kecil ni Masalah-masalah kecil ni berlaku Sebab dia tak sayang lah Saya tak sayang isteri saya Isteri saya tak sayang saya Jadi benda-benda kecil pun Nak jadi petelaga Sampai membawa kepada perceraian bila kita tengok benda tu kita tak boleh nafikan. Itulah punca sebenar. Kita dah tak rasa kasih. Dalam hidup beragama macam tu juga. Kenapa manusia tergamak melakukan maksiat? Sebab punca dia satu je. Sebab dia tak percaya adanya hari pembalasan. Itu je. Sebab kalau dia tak solat, kemudian kita bagi tahu eh jangan tak solat ya, solat, solat ni penting bla bla bla. Dia solat tapi dia ambil rasuah. Betul kan? Ada orang tu. dia solat tapi dia ambil rasuah. Dia lah yang scam jemaah-jemaah haji umrah ni. Tapi dia solat ni. Macam-macam dia buat ibadah ni. Tapi penipu juga. Punca manusia sanggup buat maksiat ni satu je. Sebab dia tak percaya adanya hari pembalasan. Kalau dia beriman dengan ada hari ni pembalasan. Dia tahu apa yang dia cakap Allah akan hisap. Apa yang dia lihat akan dihisap. Apa yang dia buat dihisap. Percayalah dia takkan buat maksiat. Jadi Allah nak bagi tahu Kenapa Fir'aun ni tergamak buat kejahatan. Sombong dia rendahkan Nabi Musa menolak kebenaran dan sebagainya. Satu je. Sebab dia menyangka dia tidak akan kembali kepada kami. Maksudnya dia tak dia menyangka dia mati-mati je. Dia tak tahu yang dia akan dihisap dan dinilai amal-amalnya di hari akhirat. Itu hujah yang Allah Ta'ala nak sampaikan. Ni Allah Ta'ala bagi kesimpulan kenapa benda itu berlaku kepada fir firaun. Okey, baik. ibu-ibu uh, yang -ibu dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang kita tengok pada ayat yang ke-40. Okey, pada ayat yang ke-40 Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan iaitu fa akhadnahu wa junudahu fanabadhnahum Dengan sebab itu kami mengepungnya bersama dengan tentera tentaranya fa akhadnahu ni maksudnya kami jatuhkan hukuman kepada azab kepadanya okey kepada, okay? kepada Firaun dan tentera tentaranya fa nabadznahum dengan kami mengepungkan mereka fil yam iaitu di dalam lautan ini azablah ya eh? iaitu Firaun dan tenteranya ditenggelamkan dalam lautan soalan saya soalan saya ibu-ibu nah, jangan google jangan tengok ni nak tanya je Ibu-ibu tengok ayat ini, pernah tak terfikir kenapa pada ayat ini Allah menggunakan perkataan laut yang Nabi eh, yang Firaun ditenggelamkan dalam laut tu dengan perkataan al-yam bukan perkataan al-bahar. Kalau kita belajar bahasa Arab, laut ni biasa disebut dengan perkataan al-bahru. Laut kan? Al-bahru, laut. Tapi dalam ayat ini Allah Taala sebut perkataan al-yam. Laut dekat sini disebut sebagai al -yam. Siapa yang boleh agak? Okay. Ada yang boleh bantu? Saya nampak siapa tu ya. Eh? Saya nampak Puan Min Manaf. Saya nampak Puan Min Manaf. Saya nampak gambar dia lah. Puan Min Manaf ada nak try ke? Siapa nak cuba? Ke Cik Syikin boleh cuba? Kenapa ayat ini Allah Ta'ala menggunakan perkataan al-yam? Okey, Fir'aun ditenggelamkan di dalam yam, okey, bukan ditenggelamkan di dalam bahar. Tahu, uh, Ustaz? Okey, okey. Uh, Puan Ustaz. Min. Ustaz. Uh, sila. Ah, uh, bukan. bagus malam, Ustaz, Ustaz Ansa ada sebut. Dia kata it's not the Red Sea. Dia kata it's the another sea. Dia kata apa? Dia uh, is a huge lake. Dia satu satu dia kata uh, lake yang, yang sangat besar. Dia yeah. kata. Kat mana? Kat mana? Ada uh, ah. Dr. tahu? beritahu kat mana? Dia tak sebut uh, dia saya tak pasti kat mana. Tapi it's is not Red Sea. It is a lake. A huge lake. Okay. All apa right. yang disebutnya Red Sea apa yang tak disebut semalam. Oh yeah, iya ke? Okay uh, Wallahu ta'ala alam Tapi kalau ikut kajian-kajian Memanglah ada macam-macam Beberapa tempat Yang Yang dikatakan Tempat uh, Apa uh, Tenggelamnya Firaun dengan tentera-tentera dia Okay saya pun tak mendetailkan lah Kajian tu tak pergi tengok lah Tapi Saya ada Saya ada tengok sebelum ni Jejak Rasul ke Ataupun dokumentari Daripada Eropah Saya tak ingat Tapi dia ada tunjuk Satu tempat tu Memang Ada bekas uh, Apa Apa Kawasan terbelah tu. Dan dia terbelah tu sampai ke darat. Sampai ke seberang lautan belah sana tu. Daratan belah sana tu. Gunung tu nampak terbelah. Wallahu ta'ala alam lah. Saya tak pastilah. Sejauh tu. Di uh, mana tu. Wallahu ta'ala alam. Tetapi. Uh, saya tengok pada. komus uh, ma'ani. perkataan yam ni. Digunakan untuk sungai. Dan juga digunakan untuk laut. Dua-dua perkataan uh, ni. Di di digunakan pada perkataan yam sebab kalau kita tengok kisah Nabi Musa di hanyutkan di sungai tu digunakan perkataan yam juga pada ayat yang ke ayat yang ketujuh kalau kita pada ayat ketujuh tu ada Allah Taala sebut fa iza khifti alaihi fa alkihi fil yam okey ibu Nabi Musa hanyutkan Nabi Musa yang kecil itu di dalam uh, satu raga lalu dilepaskan di yam iaitu di sungai perkataan yam ni dia boleh rujuk kepada sungai dia boleh rujuk kepada laut tetapi mengikut dalam uh, bahasa apa dia? lake in arabic ustaz apa dia? lake in arabic apa? Uh, lake, lake, uh, lake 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 macam apa lake lah uh, dia dia sebut khaut khaut yang macam nabi sebut dalam nabi kata aku ada telaga kan ha, dia khaut dia besar dia macam oasis lah lake apa eh ha? Uh, saya tak ingat lah Oh, cuma okay. ah, sebab dia tak ingat dah. Kalau ikut uh, kalau macam oasis ni, dia disebut khaut yang nabi sebut. Aku ada khaudi kan. Kita terjemah sebagai telaga. Telaga tu kecil je macam rumah kita. Tapi yang nabi sebut khaut ni nabi tak kata big run, nabi kata khaut. Aku ada satu telaga. Maksudnya satu oasis. Ha tu kering kontang, tiba-tiba ada satu tempat yang berisi air yang sangat luas. Dalam hadis nabi sebut Nabi punya khaut tu saja satu bulan perjalanan. Luaslah kan, luas sangat luas. Okey. Saya uh, Google alik. dia kata Bukhairah Ustaz. Ha, Buhairah. Itu ah, bu Google lah. Saya, <tuk> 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 nanti saya tengok balik. Saya rasa macam apa istilah lelaki saya oh, betulah, tak, lah. saya betul lah okay, tak nak tak ingat. Okey, kita apa tambah nanti tengok. Tasik. Ha. Okey, tak apa-apa nanti nanti. Okey, saya nak sebutkan. Perkataan yam ni ada dua dia digunakan untuk sungai dan dia juga digunakan untuk laut dan kalau kita tengok dalam huraian para ulama perkataan yam yang kita boleh terjemah sebagai laut dan kita tengok pada perkataan bahar dia disebut dengan bilangan yang sama iaitu sebanyak 8 kali perkataan bahar 8 kali perkataan yam pun 8 kali okey saya nak tambah lagi kekusutan ibu-ibu <tambah>, tambah lagi kusut Okey, sekarang ni minta Cik Syikin tolong buka surah Al-Baqarah, tengok ayat 50. Okey, surah Al-Baqarah ayat 50. Sebab kalaulah kita terjemahkan sebagai lake uh, ataupun big uh, apa satu tasik yang luas, kan? Tapi pada ayat ni macam mana pula? Bila Allah kata wa idh faraqna bikumul bahra dan kami telah belahkan laut fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun maka kami selamatkan kamu iaitu bani Israel dan kami tenggelamkan fir'aun bersama dengan tentera-tentera dia ha kalau lah kita kata uh, kalau kita terjemahkan sebagai sungai kan macam kisah Musa kecil tu Yam tu diterjemah sebagai sungai dan kita kata ni adalah lake ataupun sungai juga tapi ayat ini Allah sebut Nabi Musa membelah lautan al-bahar dan dia tenggelamkan Firaun di dalam Bahar tu. Jadi apa beza dia ni? Tadi guna uh, yam, sekarang guna bahar pula. Saya saja nak tambah kekusutan ni <laughs> Okay. Okey. Okey. Okey, jadi para ulama dia mudahkan macam ni. Perkataan yam dan juga perkataan bahar ni uh, sama je. Dua-dua disebut sebagai lautan. Cuma yam ni boleh digunakan untuk lautan juga digunakan untuk sungai. Okey, di digunakanlah oleh orang Arablah uh, tu perkataan tu. Okey, sekarang ni apa beza bahar dengan yam? Bila Allah gunakan perkataan al-yam merujuk kepada sungai ataupun lautan, itu memberi isyarat kepada situasi sukar, situasi ketakutan dan juga menggambarkan azab. Uh, secara Uh, kita kata secara uh, apa kita kata uh, lazimnya dalam Quran bila Allah guna perkataan yang Allah gambarkan sebagai satu ketakutan uh, perkara yang uh, ketakutan cemas ke ataupun azab Allah guna perkataan yang bila Allah Taala nak gunakan perkataan ni'mat Allah akan gunakan perkataan bahar okey ini menunjukkan kepada kita saya sebutkan tadi kan Bahar dengan Yam ni Allah sebut dua-dua lapan kali dalam Quran. Mungkinlah, mungkinlah secara satu kesimpulan. Iaitu Allah nak tunjukkan lautan yang kita lihat ni dia ada dua keadaan. Dialah lautan yang kita tengok mendatangkan ketenangan dan itulah juga lautan yang boleh mendatangkan kebimbangan azab ataupun musibah. Okey, ha, ni ni antara makhluk Allah yang kita tengok oh rasa tenang je tengok lautan ni. Tapi kena ingat juga tengok lautan kena tahu dia juga boleh datang musibah kepada kepada kita orang duduk atas lautan kadang-kadang dia rasa damai duduk atas lautan sebab dia nak pergi mancing ikan tapi ada orang duduk atas lautan rasa ketakutan tak sebab dia ada penyakit fobia dia terbayang-bayang ada ikan besar dalam lautan dan sebagainya macam-macam lah jadi Allah Ta'ala membezakan penggunaan kalimah. Bila Allah nak cerita tentang azab, ataupun cerita tentang kebimbangan ketakutan Allah guna perkataan ya. Tapi bila Allah nak cerita tentang rahmah, Allah nak cerita tentang nikmah, Allah akan sebut perkataan bahar. Ya ini adalah kesimpulan yang disebutkan oleh para ulama lah. Okey, untuk membezakan penggunaan dia. Macam kita pernah bincang, bila Allah gunakan perkataan rih iaitu singular kepada angin, itu menunjukkan kepada nikmat ataupun rahmat. Tapi bila Allah gunakan perkataan ar-riyah, kepada angin, maka itu menunjukkan tentang azab ataupun musibah. Okay? jadi bila dilihat tu kita dapat beza dah. Oh ini cerita tentang azab. Oh ini cerita tentang ni'mat. Macam itulah. Okay? Baik, sekarang kita tengok. Allah Ta'ala tunjukkan kepada kita uh, uh Fir'aun itu Allah Ta'ala azab mereka dengan tentera-tentera mereka dengan ditenggelamkan di dalam lautan Para ulama menyebutkan Dr. Anzar dah sebut tak Puan Syima Berapa ramai tentera Kalau ikut pembacaan saya Paling banyak yang disebutkan Adalah mencecah hampir 3 juta tentera Yang ketika itu ikut Fir'aun mengejar Nabi Musa AS Dan juga pengikut-pengikut dia Satu jumlah yang sangat besar eh, gegasi punya Kumpulan tentera yang mengejar Nabi Musa AS Tapi dari sudut tadabur kalau kita tengok di sini Allah tunjukkan kepada kita daripada yam yang sama Allah Taala selamatkan Musa dan yam yang sama Allah menghancurkan Firaun. Okey, cerita tentang air aje. Okey, ni adalah tentera Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu lepas ayat ni, ayat yang ke-40, okey, minta Cik Syikin patah balik ayat 40 surah Al-Qasas. Allah Taala menyebutkan perkataan fanzur. Okay, kita tengok surah Al-Qasas ayat 40. Bila Allah dah sebut mu, apa ha Fir'aun dan juga tentera dia ditenggelamkan dalam lautan. Fanzur kata Allah. Maka kamu lihatlah kaifakana akibatul zalimin. Bagaimana kami mendatangkan musibah kepada orang-orang yang zalim. Eh, kami datangkan akibat pada orang-orang yang zalim. Baik. Uh, Perkataan fanzur ni kalau kita fikir, eh macam mana Allah Ta'ala nak suruh Nabi dan kita ni pergi lihat fanzur. Pergi lihat. Ha, ini berbalik kepada penggunaan perkataan lah. Seperti mana yang kita pernah bincang selalu. Kalau melihat dengan mata, digunakan perkataan ro'a. Ah. Tapi kalau digunakan perkataan nazar, pada ayat ini fanzur, itu merujuk kepada kamu lihat dengan mata akal kamu. Kamu berfikir. Okay? Kalau Allah gunakan perkataan basar itu menggunakan mata hati kamu. Okay, jadi di sini Allah tak kata faraa ah kan? Allah tak kata kamu lihat dengan mata kamu. Tapi Allah suruh kita lihat dengan mata akal. Apa yang Allah nak sampaikan kepada kita? Perhatikan ketika mana Nabi Musa kecil. Nabi Musa seorang seorang. Nabi Musa ketika itu lemah dan dia dihanyutkan. Siapa yang selamatkan Musa? Allah. Sedangkan boleh je raga tu terbalik, kan? Boleh je. Boleh je. Nabi Musa dia kecil, dia baby lagi dan dia bersendirian. Boleh je dia terbalik, tenggelam, lemas. Boleh je. Tapi Allah nak tunjukkan ketika Nabi Musa dia kecil, dia duduk dalam raga, dia hanyutkan dalam sungai yang deras. Kan? Kemudian dia bersendirian tapi dia selamat. Siapa yang selamatkan? Allah. Beza bulat dengan Firaun. Um. Dia ni dewasa. Dia bukan bersendirian Dia bersama dengan tentera-tentera dia Tentera dia bukan seorang Tapi ramai jutaan tentera Dan dia ni adalah uh, Satu kumpulan gergasi Kerajaannya hebat Ada tamadun Tapi Allah Ta'ala yang hancurkan dan tenggelamkan Jadi isunya sekarang ni Allah suruh kata Fanzur, kamu tengok dengan akal kamu Menang tak menang Bukan soal ramai Bukan soal majoriti Minoriti Bukan soal hebat tak hebat, kuat tak kuat, tak. Soalnya adalah siapa yang menyelamatkan dan siapa yang membinasakan. Jawapannya adalah Allah. Allah. Ha, yang itu Allah Ta'ala suruh manusia, panzur, iaitu kamu lihat dengan akal kamu. Maksudnya berfikir kamu. Tengok benda ni dengan mata dengan mata akal kamu supaya kamu belajar sesuatu. Dan ayat ni ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dia mengulangi ayat yang ketiga yang kita bincang pada surah awal surah Al-Qasas. Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala sebut pada peringkat awal dahulu, Allah kata apa? Iaitu kata Allah Taala, "Natlu 'alaika kami membacakan kepada kamu min naba'i Musa." Sebahagian daripada kisah Musa. Wa Firaun dengan Firaun itu bil dengan kebenaran liqaumi yu'minun untuk orang yang beriman. Maksudnya benda ni yang berlaku ni kalau ikut logik kita oh ni kebetulan kot. Ah ha, contohlah kalau kalau dia tak beriman eh oh ni kebetulan kot. Oh ya ni sebab ada isu teknikal kot. Oh ini sebab ada ada hukum alam lah macam-macam. Tak Allah nak bagi tahu. Kalau kamu beriman, kamu akan meyakini semuanya ini adalah ketetapan daripada Allah Taala. Siapa yang berada di pihak Allah, yang berada di pihak kebenaran, di jalan Allah taala, Allah bantu macam mana pun. Dan siapa yang memusuhi Allah, Allah hancurkan macam mana pun. Dua pihak ni sentiasa berbeza. Dia takkan sama sama sekali. Dan kebenaran dan kebatilan dia adalah hitam dan putih. Dia tidak ada grey area lah. Dia tidak ada satu kawasan yang samar sama. Dia sama, dia adalah tempat yang kita memang nampak perbezaan yang sangat-sangat betul. Okey. Baik, ibu-ibu uh, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang saya nak sebutkan sedikit waktu uh, Nabi eh waktu Firaun ni ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu tu Allah Subhanahu Wa Taala ada merekodkan. Okey, Allah Taala rekodkan di dalam Al-Quran berkaitan tentang uh, Firaun yang bertaubat. Ha, ni kita tengok dalam surah Yunus. Minta Cik Syikin buka surah Yunus ayat 90. Surah Yunus ayat yang ke-90. Uh, surah ke berapa Ustaz? Surah Yunus? Surah Yunus surah 11 kan? Tak silap. Surah 10. Oh, 10. 10. 10. Eh, 10. Okay, okay, okay. Ayat berapa Ustaz? Ayat 90. Okey. Kita tengok pada ayat ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan iaitu kata Allah Subhanahu Wa Taala wajawazna bi bani Israil al-bahr fa ba fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa Kata Allah Subhanahu Wa Taala dan kami bawakan Bani Israel ke seberang laut. Lalu lalu dikejar oleh Firaun dan juga tenteranya. Nampaknya bila Allah sebut perkataan bahar, Allah cerita tentang rahmah ni sebab dia jadi rahmah kepada Bani Israel Ya Allah selamatkanlah. Jadi waad fa'at ba'ahum ba'ahum Firaun wa maka diekori dikejar oleh Firaun dan tenteranya. Bagi yang wa yang mana mereka itu melakukan kezaliman dan pencerobohan. Hatta idza adrakahul gharq. Sehinggalah okay, sehinggalah apabila Firaun itu hampir tenggelam, qala Firaun pun menyebutkan amantu annahu la ilaha la ilaha illa allazi amanat bih banu Israel wa ana minal muslimin. Waktu tu lah Fir'aun dia pun bertaubat. Okay. Ayat ni sebenarnya dia sangat-sangat besar ayat ni. Sebab apa? Saya bayangkan tidak ada rekod cerita tentang Fir'aun bertaubat. Tidak ada rekod. Eh, okay. kalau kita tengok mana-mana rujukan tidak ada rekod. Melainkan Quran sahaja. Siapa yang boleh rekod ni? Seolah-olahnya Allah Ta'ala bawa kita, bawa Nabi SAW, bawa para sahabat Nabi, bawa kaum muslimin seterusnya pergi duduk seolah-olah sedang menyaksikan Firaun sedang tenggelam. Menjadi saksi Firaun yang tenggelam ni Allah Taala datangkan seolah-olah satu cerita. Waktu tu Firaun sempat sebut amantu annahu la ilaha illa illall -ha illa allazi amantu am, amanat bih banu Israel. Yaitu aku beriman tiada Tuhan melainkan Tuhan yang diimani oleh orang-orang Bani Israel. Batu tu Firaun kan seorang-seorang tu dalam lautan tenggelam ni tengah bergelora lautan ni dihempas lautan yang terbelah tiba-tiba terhempas balik. Siapa yang boleh bawa cerita ni? Inilah Allah Taala. Allah lah yang turunkan Quran, Allah lah yang memberi yang membenarkan Nabi Musa dan Nabi Muhammad dan Allah lah Tuhan yang mengazab Firaun. Ni nak tunjukkan Quran ni satu mukjizat dan satu kebenaran sebab dia membawa cerita yang orang lain tak cerita. Orang tak tahu pun isi hati apa yang dilakukan ketika seorang tu bersendirian tak ada orang boleh cerita tapi Allah cerita dengan detail okey jadi ayat ini menunjukkan kepada kita Firaun dia cuba untuk bertaubat okey Firaun dia cuba untuk bertaubat namun taubatnya itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala kenapa sebab Pintu taubat ni dia terbuka luas. Terlalu panjang. Pintu taubat ni terbuka luas. Namun jangan sampai kepada dua keadaan uh, yang mana pintu taubat akan tertutup. Pertama iaitu jangan sampai berlakunya kiamat kecil iaitu kiamat kepada kematian hidup kita. Idza balagatil hulqum apabila sampainya nyawang di kerongkong ni waktu tu pintu taubat tertutup. Ataupun jangan sampai hatta matla hatta ta'tla'i ayn shams min magharibiha Jangan sampai matahari terbit daripada barat. Dua keadaan tu saja. Selain daripada dua tempoh tu, pintu taubat ni sentiasa tertutup. Jadi Allah tunjukkan penyesalan demi penyesalan kepada Firaun. Fir dan Firaun ini Allah Taala nak buktikan kepada kita yang mana dia ni uh, tak diterima taubatnya dan dimasukkan ke dalam neraka. Salah satunya iaitu pada ayat selepas ini kita akan tengok. Dan salah satunya ayat yang lain iaitu minta tolong cik Syikin tengok surah ghafir ayat 46. Stress, soalan stress. Ya, bila. bila dalam ayat tu Firaun dia bersyahadah. Apakah setiap kali seseorang itu bersyahadah dengan automatically dia bertaubat? Okey. Apabila seseorang bersyahadah, automatiknya dia bertaubat, automatiknya. Sebab dijamin kan orang yang kembali kepada fitrah, beriman kepada Allah, seluruh dosa yang lalu itu diampunkan dan digantikan menjadi pahala. Kan semuanya yang kesilapan-kesilapan yang lalu tu diampuni dan digantikan bertukar menjadi pahala bersihlah si fulan yang kembali kepada Allah Taala. Ini orang yang yang memeluk agama Islamlah daripada tak beriman kemudian dia beriman. Okey. Okey. Jadinya sekarang ni Firaun ni Allah tak terima taubat dia. Tak terima taubat dia. Sebab dia dah berada di di kerongkong nyawanya. Maka okay, sebab itu tak diampunkan. Jadi pada ayat yang kita bincang ni tengok eh. Surah Al-Ghafir ayat yang ke-46. Kita tengok. Salah satu bukti yang Allah Ta'ala tak terima taubat uh, Firaun ini apabila Allah sebut ayat ni. Kata Allah Ta'ala An-naru yu'raduna alaiha wuduwan wa wa'asyiyah. Iaitu Fir'aun ini Allah Subhanahu Wa Taala Firaun dan pengikutnya ni Allah Taala telah membakarnya eh apa me, apa dibahangkan dengan api neraka itu pada wudua wa ashiya pada waktu pagi dan pada waktu petang wa yauma taqumus sa' adkhilu ala firauna ashaddal pada hari berlakunya kiamat maksudnya ni cerita diazab di dalam kubur eh di dalam kubur lagi Firaun dan pengikutnya telah diazab dia azab pagi dan juga petang atau pagi dan juga malam. Okey. Dan diperintahkan pada hari kiamat nanti masuklah Firaun itu ke dalam azab api neraka yang seberat-beratnya. Ini ditunjukkan kepada kita iaitu taubat Firaun tidak diterima oleh Allah Taala. Okey, taubatnya tidak diterima oleh Allah Taala. Okey, sekarang kita patah balik kepada surah Al-Qasas. Kita tengok pada ayat yang ke-41. Tadi surah Ghafir satu lagi surah al-Qasas ni Allah datangkan dalil yang hampir sama bercerita tentang Firaun ini Allah tak menerima taubat dia. Okey, iaitu kata Allah waja'alnahu aimatan yad'una ilannar. Allah menyebutkan Allah jadikan Firaun ini adalah sebagai aimmah, iaitu pemimpin-pemimpin yad'una ilannar yang menyeru manusia kepada api neraka. Oh, ah, ni maksudnya dia adalah pemimpin. Pemimpin di dunia dan pemimpin di hari akhirat. Di dunia ni Allah kata, ya yeah, Fir'aun tu pemimpin. Tapi bukan pemimpin kebenaran. Dia adalah pemimpin kebatilan. Sebab, ok, di sini kita kena perhatikan. Uh, apa? Bila kita bincang tentang Fir'aun melalui kisah Nabi Musa ni, dia bukan dari sudut sejarah lah. Oh Fir'aun watak dia macam ni. Kan saya sebut tadi? dia memberikan gambaran kepada kita iaitu tentang sifat Fir'aun, karakter Fir'aun dalam diri setiap manusia. Okay? Sebab semua sifat-sifat yang membawa kepada kejahatan, yang membawa kepada kekufuran, kesyirikan ni, Allah Ta'ala telah letakkan aima Fir'aun ini adalah pemimpinnya yang membawa menyeru manusia kepada api neraka. Okay? Ha, maksudnya, karakter jahat ni adalah karakter yang pemimpin ni siapa? Ah ha, di monopoli oleh Firaun. Sebab itu kan Nabi SAW, dia panggil Abu Jahal apa? Hadza Firaun hadhihi al Abu Jahal ini adalah Firaun bagi umat ini. Ha, nak cerita Firaun matilah tapi perangai dia, sifat dia tu ada pada watak-watak manusia yang generasi-generasi yang berikutnya. Ha, ah yang itu Allah nak sebut jadi perkataan ah Imah dekat sini, ya. Dia ni pemimpin yang menyeru manusia ke arah kejahatan. Yang membawa manusia kepada kekufuran. Ke arah neraka Allah. Dia pemimpinnya. Semua orang bila buat jahat, orang ajar Fir'aun lah. Itu je lah Pak Bisa sebut. Kedua, pemimpin Fir'aun jadi pemimpin ke neraka di hari akhirat merujuk kepada dialah yang akan memimpin manusia ke dalam neraka Allah Ta'ala dan dialah pemimpin dalam neraka yang digandakan azab lebih daripada orang lain. Okay? Ha, dia jadi kata dari sudut azab tu dia paling lead sekali lah. dia lah yang, yang paling berat azabnya di dalam neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam bahasa yang lebih mudah kita nak faham. Kita nampak ini sebenarnya macam satu kutukan, kan, eh? sindiran Allah Ta'ala kepada Fir'aun. Ah. nak jadi pemimpin sangat kan? Kamu ni pemimpin yang yang ada di, di dalam neraka nanti, yang mengalami azab demi azab yang besar di dalam. neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Saya tengok dari sudut yang lain pula. Uh, saya memikirkan. ni dari satu sudut kalau zaman kita hari ini. Iaitu kita ni influencer lah. Ataupun kita ni asatizah kan. Kita ni mengajar. Kemudian kita ada orang-orang yang belajar dengan kita. Kita kena tunjukkanlah akhlak-akhlak kita lah kan. Uh, antara yang lain. Bila kita tengok asatiza asatizah doh, bergaduh, bertelagah kan. Uh, kalau saling menegur, menegur cukup lah Tapi kalau dah sampai ke tahap bertelaga Dia pun sendiri bertelaga antara dia uh, Tak tahu nak kata macam mana Mungkin uh, kita memimpin manusia Nak tunjuk apa sebenarnya Nak tunjuk kita ni Nak bawa masyarakat ni sama-sama bertelaga ke Macam mana ke Kita fikir-fikirkan lah Sebab hari ni kita tengok Semua tempat orang bertelaga Daripada dalam parlimen sampailah ke meja masjid, sampailah ke kawasan-kawasan tempat-tempat agamawan, sampailah ke rakyat, sampailah ke mana-mana. Semua orang pakat bergaduh sajalah. Eh, pakat bertelaga sahaja. Sedangkan Allah Ta'ala memberkati sebuah negara itu dengan baldatun tayyibatun warabbul wafur. Eh, sebab tu kita kita pergi hari tu kan Puan kan, kita tengok macam mana kerajaan Andalus yang Allah berkati lahir ribuan para ulama daripadanya macam-macam ilmu tumbuh ilmu astronomi ilmu botani ilmu fizik ilmu kimia ulama-ulama sampai tak terkira sampai tak tersebut. macam-macam ulama keluar sebab berkat berkat sampai disebut ustaz Suhaib sebut kan la convivencia tu adanya uh, taayush uh, ataupun co-existent sesama ahli masyarakat berkat kat situ tapi kalau ada pakat bergaduh bertelagah ni kita nak bawa, nak mimpin masyarakat ke mana. Jadi kita ingat, kalau kita hari ini di dunia, duduk di hadapan yang menjadi uh, nampak macam pempengaruh, eh, influencer kepada masyarakat, jaga-jagalah perbuatan kita, akhlak kita, eh, perilaku kita. Jangan sampai kita bawa ahli masyarakat untuk sama-sama bergaduh, bertelagah dan sebagainya lah. Okay? Baik, uh, Kak Mira nak tanya apa? Ada soalan ke Kak Mira? Tak, so, saya ada soalan. Uh... Ah. dekat Mira tahu dekat Mira tu. Ustaz, betul ke ustaz uh, uh, yang Firaun tu disumbat uh, dengan tanah selut oleh Jibril tu sebab ada hadis riwayat Tirmizi menyebutkan tu kan. Ketika Allah menenggelamkan Firaun tu uh, apa Jibril dia um, kata wahai Muhammad seandainya engkau melihatku ketika sedang mengusi keadaan dalam laut lalu aku, aku sumbat mulutnya dengan kuatir dia mendapat rahmat. Wallah wala saya tak saya tak pernah dengar dan saya tak pernah tengok hadis tu kena check balik. Ada ada matan ni ke kak? Ada matan ah, hadis tak? Jami Tirmizi 3032 status hasan. Tirmizi 3032. Ha mm eh. -mm. Jami. Okay. Tirmizi 3032 status hasan. Ustaz uh, checklah. Okey. Pasal I mean. dengar juga benda ni berkali-kali tapi tak pasti sejauh mana kebenarannya. Okey. Hmm. Uh, Okay. Uh, kenapa jibril buat macam tu sebab benci dan marah <laughs> kejahatan firaun Allah alam okey kak nanti tengok dulu eh sebab ni okey terima kasih washima ya puan kenapa tadi ustaz kata firaun uh, tempat neraka yang paling teruk tapi dalam quran kan Allah kata tempat neraka yang paling apa uh, untuk orang munafik yang paling dalam sekali saya yang benar ustaz tempat uh, okey Baik, uh, satu kalau kita tengok dari sudut orang kafir Mereka ni akan diazab azab dengan azab yang uh, Orang kafir ni dia bahan bakar eh, Orang kafir ni orang, dia bahan bakar Yang dia azab dalam neraka ni adalah orang-orang yang beriman lah Orang-orang yang beriman, dia munafik ke dia beriman Yang ni orang yang dia azab Jadi Firaun ni dalam kategori orang kafir kan Kategori orang kafir, dia jadi bahan bakar Kalau orang munafik duduk di tempat yang paling bawah jadi bahan bakar dia siapa bahan bakar dia Firaun ataupun orang-orang kafir yang lain sama ada dialah yang menjadikan api neraka tu lebih besar dan sebagainya ha, sebab yang dia azab adalah orang yang beriman sebab kita mukallaf menanggung dosa dan juga pahala yang mendapat uh, syurga ataupun ditimpa azab dalam neraka tapi orang-orang yang tak beriman ha, dia akan dialah yang menjadi bahan bakar kepada neraka jadi uh, Firaun ni di di azab tu satu dalam satu konteks kita lihat Allah nak cerita hukuman dia tu berat sebenarnya sebab dia ni buat macam-macam kejahatan atau zaliman dia melampaui batas luar daripada luar kotak manusia dia bunuh ratus ribu manusia tanpa peperi kemanusiaan dari satu sudut yang lain kita dapat gambaran yang dia ni tak beriman dan dia ni akan menjadi bahan bahan bakar dia azab yang paling paling beratlah wallahu taala alam tak tak pandai nak hurai lebih lagi sebab tak ada nas yang saya ingat uh, membezakan. Cuma itu yang saya mampu je. Wallahualam. Okay, okay. Lagi satu soalan saya. Mm -hmm. Allah melaknat uh, uh, Firaun. Tapi boleh ke kita melaknat uh, orang lain seperti macam kita melaknat Zionis ni kita laknat dia. Kita Zionis laknat itulah. Boleh tak saya? Masih masih saya tak mampu jawab tu. Saya tak berani. Kalau bapak jadi saya tak berani nak jawab. Tak berani saya nak jawab uh, uh, Saya Macam mana nak kata eh Saya tak berani nak jawab lah Tak berani jawab Saya paling takut nak letakkan satu hukum Pada seseorang Walaupun yelah dia buat kejahatan kan Firaun ni sebab Allah memang dah laknat Memang kita sebut lah laknatullah Tapi untuk Zionis Dengan kejahatan-kejahatan yang dia buat tu Memang kita kutuk lah perbuatan tu Tapi untuk mengatakan macam tu saya tak tak yakin nak sebut sebab saya tak ada nas yang saya ingat berkaitan dengan ni. Apatah lagi kita takut orang-orang manusia biasa ni sentiasa ada peluang kan bertaubat ni sebab Allah ni Maha luas pengampunan dia kan. Saya tak berani nak cakap, tak berani je. Allah Taala alam. Kita kena tanya pada orang lainlah yang lebih lebih tahu lah. Okey, baik. kita akhiri pada ayat ini sebab cerita tentang Musa dan Firaun ni dia berhenti sampai ayat 30 ayat 42. Habislah cerita dia. Lepas ni dia masuk topik lain dah. Okey. Sekarang kita tengok ayat ni, uh, Allah Taala kata Firaun akan jadi pemimpin kepada uh, dia adalah pemimpin yang seru manusia ke arah kekufuran yang membawa manusia ke neraka Allah. Wa yaumal qiyamah dan pada hari kiamat nanti la yunsarun. Mereka ini tidak akan ditolong. Memang akan diazab seteruk, -seteruk, seteruk teruk azab. Ayat 42 Allah sebut wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'nah kata Allah Subhanahu wa taala dan kami ikori mereka itu di dunia dengan perkataan laknat. Ini nak tunjukkan kepada kita betapa teruknya uh, peninggalan warisan Firaun ni iaitu dia dikenang sebagai orang yang terlaknat. Dia dikenang sebagai orang yang terlaknat. Macam tak ada beza kan antara dia dengan iblis. Yang mana dilaknat sama jugalah dengan Firaun. Setiap para pembaca Al-Quran mesti akan sebut ayat 42 ni iaitu laknat kepada Firaun. Itu kalau baca Quran. Para nabi kan eh, Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat sampailah kita ni sampai generasi yang akan datang. Belum lagi termasuk dengan kutukan-kutukan kita dalam bahasa-bahasa harian kita. Perangai macam Firaun, sifat macam Firaun, semuanya itu Allah Taala memberikan laknat kepada Firaun. Cumanya kalau kita tengok dari sudut laknat ni, okay, kalau kita tengok dari sudut laknat ni, Laknat ni kita kena ingat dari satu satu perkara, satu dia adalah ucapan celaan daripada mulut kita. Satu lagi iaitu dia adalah perkara yang kita, satu lagi dia adalah satu perkara yang kita kena jauhi daripada mengikutinya melalui perbuatan kita. Dari sudut lidah kita sebut oh ni laknat ni. Oh, firaun dilaknat tu mulut kita kita cela dia. Sebab Allah cela dia kita cela dia. Tapi dari sudut perbuatan kita, perilaku kita, kita cuba menjauhi daripada perangai dan sifat seperti terang Eh, jauhi daripada perangai seperti terang Sebab itu Allah kata apa? Wa yaumal qiyamatihum minal maqbuhin kata Allah. Dan pada hari kiamat nanti mereka itu adalah orang-orang yang al maqbuhin. Al maqbuhin adalah orang yang tercela, orang yang jelek, orang yang buruk, Orang yang jijik ataupun orang yang dijauhi ha, Dijauhi daripada apa? Dijauhi daripada rahmat Allah Dan kita pun dari sudut perbuatan Jauhilah daripada sifat dan perangai seperti Firaun Apa sifat dan perangai Firaun? Dengan kesombongan dia, kezaliman dia Dia manipulate fakta kebenaran Apa lagi? Kedegilan dia uh, Dia uh, tak kebur dia kan Menafikan kebenaran Merendah-rendahkan orang lain ini semuanya pengarai pengarai apa perangai-perangai licik dan biadab daripada sirao eh jadi kita mohonlah supaya Allah taala jauhi. Kamira kata kalau ayat tu kena keraskan sikit. Allah taala alham. Tak pastilah. Okey, baik. Terima kasih semua. Kita berhenti dekat sini. Insya-Allah nanti kita akan tengok lagi pada ayat yang 43 yang bercerita tentang topik lain. sebelum cerita akhir yang saya nak buat sikit pengumuman. Silakan. silakan. Uh, dijemput di semua menghadiri kelas sejarah tamadun dunia Islam uh, pada hari Sabtu ni pukul 10 pagi di PMP. Uh, kita akan mula tajuk baru iaitu membaca um, buku Al-Muqaddimah uh, Pengembaraan Ibn Khaldun. Yeah. InsyaAllah. Semua baik. dijemput hadir. Baik-baik. Okey. Terima kasih. Jadi... Uh. Uh, jemputlah kepada uh, semua nanti uh, boleh hadiri kelas Ustaz Suhail kan nanti kan Pak Syiba betul Okey, nanti boleh hadiri uh, pengajian kitab Ibn Khaldun eh, kitab mukaddimah jemputlah datang ke PMP insyaAllah baik saya akhiri di sini terima kasih pada semua yang bersama dengan saya semoga bermanfaat insyaAllah jumpa lagi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh